Saya rasa cakap dekat email pertama tu, patient assessment dah suka. Okay, first patient assessment apa? Skin size up. You don't have any skin. Okay. 1, 2, 3, pull up. Luruskan tangan anda. Okay, jalan. Pusing. Pusing nak bawa keluar pun boleh. Balik siren-siren depan. Pusing, pusing. Oh, bukan dia. Ni lagi seorang ni cedera kat sini. Sampai tulang terkeluar ni. So bad. Tolonglah. So bad. Tak, dia tak boleh nak cakap terang-terang dah. Dia dah Okay.